Hai, Assalamualaikum. Ini dia Dialog Anak Muda Astro Awani. Kita jumpa lagi, saya Hawa Rizwana Rizwan dan sekarang ini kita berada di Asia Pacific University of Technology and Innovation di Bukit Jalil dan kita bersama dengan panel-panel yang sama-sama kita akan bincangkan tentang kecerdasan buatan ataupun seringkali kita dengar sebagai Artificial Intelligence ataupun AI. Baru-baru ini kerajaan Malaysia ada lancarkan program AI untuk rakyat yang boleh rakyat kita akses melalui bahasa Melayu, bahasa Inggeris, Tamil dan juga bahasa Cina untuk rakyat ataupun kita semua nak faham lagi tentang penguasaan AI, tentang kelebihannya, kekurangannya dan tentang AI ataupun kecerdasan buatan ini kita yang memahaminya agak risau tentang macam mana kita nanti dalam sektor pekerjaan kerana AI ni kita tahu macam-macam yang boleh dilakukan melalui teknologi. Bangun tidur, kita tengok telefon pun AI dengan adanya facial recognition dan sebagainya. Oleh itu, untuk kita bincangkan tentang kelebihan AI, kekurangannya, kita bincangkan bersama tetamu-tetamu kita di sebelah kanan sekali, Muhammad Rafiq Syahmi Muhammad Suhaimi, Program Director of Edico. Dan di sini ialah Jason Chin Tian Su, Presiden APU AKPK Club. Di sebelah kiri saya, Angelica Revin Hutasoit, pelajar Bachelor of Accounting and Finance, Forex and Investment, pelajar antarabangsa dari Jakarta, Indonesia. Dan di sini ialah Muhammad Daniel Iman, mahasiswa Inti International College dari Subang, di Subang. Dan Privina Devi, Fellow Parlimen Malaysia 2021. Kita jumpa lagi Privina. Nice to meet you back, Hawa. Nice to see you again. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah. Khabar baik. Terima kasih sebab sudi datang hari ini untuk kita nak sama-sama fahamlah tentang kecerdasan buatan ataupun Artificial Intelligence AI. Kita mula dengan Jason dulu boleh? Okey, boleh. Okay, apa yang Jason faham tentang AI ni? I rasa AI benda ni memang menarik lah. Sebab sebelum ni tak ada. And dia tiba-tiba keluar sebab yang paling famous tu ChatGPT kan. Semua orang kenal ChatGPT. Benda ni dia senang je. Kalau you apa-apa you tak tahu, you tanya je, terus jawab. So for me, my experience, apa I tahu pasal AI. AI dia memang dia alatan lah. Yang boleh macam mana cakap Boleh banyak tolong kita Ya, dia macam alatan yang tolong lah untuk senang lagi cari benda kot. That's my experience lah. Yes. Sebab bila adanya ChatGPT yang introduce yang kenalkan saya tentang ChatGPT ni ialah seorang pakcik ya. Waktu tu dekat gym dia kata, "Ni tahu tak ChatGPT ni ataupun ada satu aplikasi ni, kita tulis je apa-apa dia akan buat ayat yang sangat cantik. Dia boleh bantu kita sebagai seorang wartawan juga ataupun kalau as simple as nak letak caption dekat Instagram dengan ayat-ayat yang bombastik, ayat-ayat yang best, banyak aplikasi yang boleh tolong. Dan buat saya tertanya-tanya mana app ni waktu saya student dulu. Angelica pula macam mana? Apa yang you tengok kelebihan tentang AI? For me seperti namanya, kecerdasan kan, it's smart. So and then itu membantu kita juga supaya kerjanya lebih efisien dan lebih smart juga. Jadi yang misalnya mungkin sebelum ini kita harus melakukan semuanya sendiri, sekarang udah dipermudah oleh AI ini. For example, contohnya mungkin paraphrasing ya, Quillbot. Ya kan mungkin kalau tugas report gitu kita write by ourselves, tapi there's still a possibility for the plagiarism to be high, right? Tapi kita pakai Quillbot just to paraphrase it lagi, and tak usah perlu susah-susah lagi. Jadi memang banyak kerja dipermudahkan dengan AI. Ya, betul. Experience sebagai seorang pelajar. Sangat. Ya, betul. Rafiq pula macam mana? Apa antara aplikasi yang Rafiq banyak gunakan? Bila saya seorang pelajar dahululah, saya baru graduate tahun lepas. Antara yang paling banyak saya guna Quillbot seperti yang Angel cakap tadi. Quillbot, ChatGPT, Bard. Sebab kita kena tahu macam mana nak gunakan AI ni untuk research. Maksudnya kita tak buat 100% menggunakan
ChatGPT, Bard apa semua. Tapi cuma kita dapatkan sources. Dari mana kita dapatkan all of these studies yang kita guna dalam kita punya assignment from this AI which have helped us a lot, especially students. Seronoknya. Saya dulu waktu belajar, aplikasi yang wajib guna ialah Turnitin. Itu nak cakap berapa banyak kita plagiat. Daniel pula macam mana? Apa ya kalau you tengok kelebihan kecerdasan buatan atau AI ni? Kelebihan kecerdasan AI. Okay, pertama sekali bagi saya AI ni dia menarik sebab kita boleh lihat berlakunya kemodenan dalam industri ni adalah kita boleh tengok benda ni daripada zaman dulu lagi, ada industri 1.0, revolusi perindustrian 2.0 dan sebagainya. Di situ kita lihat bahawa setiap kali ada berlakunya pertukaran fasa, akan ada kekurangan dia dan akan ada kelebihan dia. Dan contoh kita boleh lihat waktu zaman 3.0, waktu zaman dahulu kita sebelum adanya mesin-mesin yang digunakan di kilang untuk buat mass production, kita perlukan ramai pekerja, dan dengan adanya mesin-mesin tersebut kita tidak perlukan ramai pekerja, namun kita perlukan ramai orang yang membina kemahiran yang ada untuk membina mesin tersebut. Dan kalau untuk hidup seharian kita, AI ni amat membantu kita. Kalau kita tak perasan sebenarnya, Waze tu sendiri adalah AI. Ya. So kalau kita pergi, contoh kalau saya daripada Gombak nak ke Subang, saya naik kereta, kita nak tahu estimate time berapa kita boleh sampai ke sekolah supaya kita tak lambat masuk kelas. So kita boleh bajet masa, and dia boleh carikan mana road yang sesuai, yang paling cepat untuk kita sampai ke destinasi. So antara kelebihan yang kita boleh sebutlah, tapi banyak lagi sebenarnya kelebihan. Banyak sangat kelebihan sangat dia. banyak. Betul, macam kalau contoh kita nak pergi bercuti, lepas tu kita nak cari barang-barang tertentu. Kemudian di aplikasi di Instagram keluar banyak iklan barang-barang yang kita cari tu. Sangat-sangat bijak. Pravina pula macam mana? Apa komen you? Especially tentang kerajaan kita sekarang ni yang dah buat pun program untuk rakyat kita faham lagi tentang AI. Okey, saya sebenarnya sudah siap course tu. Saya sudah habiskan course tu dalam masa 2 jam. Kerajaan cakap dah boleh habiskan dalam masa 4 jam, tapi saya siapkan dalam masa 2 jam. Senang sangat sebenarnya, tapi dia program tu tidak sebenarnya it doesn't make you an AI pro. You're not an AI professional after you finish up the course. Program tu sebenarnya untuk have an awareness towards AI. Maksudnya macam makcik-makcik ataupun mak bapak yang tak tahu tentang AI, takut tentang AI. Course tu boleh memberikan pendekatan yang menyeluruh terhadap apa tu AI sebenarnya, dan bagaimana AI boleh muncul dalam kehidupan seharian kita. Bagaimana AI boleh digunakan. Sebab kita tengok, saya rasa ramai dalam kalangan rakyat Malaysia susah nak grasp apa tu AI. Mereka ingat, oh ini AI, semua AI. Bukan. Macam VR tu dia bukan AI. It's not Virtual reality. Yeah, it's not AI. AI tu maksudnya dia tak boleh fungsi secara kendiri. Dia perlukan input daripada manusia untuk convert kepada data. Okay. So dia tak boleh AI boleh berfikir secara sendiri. So course tu sebenarnya telah debunked a lot of myths. Maksudnya dia telah cakap kalau ni anggapan rakyat Malaysia sebenarnya dalam untuk AI dia bukan benar. So I rasa satu lagi tanggapan masyarakat Malaysia ialah pasal I rasa AI boleh make you jobless. Boleh gantikan manusia Boleh lah. gantikan manusia, tapi sebenarnya tidak, kerana AI tu perlukan manusia untuk berfungsi. Dia tidak boleh berfikir secara sendiri. Dia bukan even robot. Robot pun dia perlukan manusia. So sama. So pada pendapat saya, actually AI boleh meningkatkan lagi prospek kerja lah. Kalau manusia celik AI, kalau ketinggalan tak boleh. Dia tak boleh tak boleh progress lah dalam kehidupan dia. So untuk pelajar dari perspektif saya, sebab I tak guna banyak AI. Okay. Sebab universiti saya Monash dia agak strict. Tak boleh guna AI. Memang tak boleh guna AI selain disuruh oleh lecturer lah. Maksudnya tak boleh guna apa-apa aplikasi untuk tolong. Tak boleh. Okay. Tak boleh, dia akan detect.
Boleh? Dia boleh detect. Ada aplikasi lagi dahsyat dari app tu lah untuk nak Yang detect. lecturer gunalah. Dia ada cara dia untuk detect. Oh. Kalau kamu guna AI. So dari segi universiti tak gunalah, tapi dari segi pekerjaan ke ataupun apa-apa yang saya buat, caption ke apa, saya guna maksudnya nak check kalau ni grammatically accurate ke tak. Kalau macam kamu letak dalam Microsoft Word kan, kamu tak boleh, individu biasa tidak boleh detect yang tu salah ke tak. Dia akan detect just grammar, Dan spelling juga error ejaan. je. Spelling error je. Kalau nak enhance lagi ayat kamu supaya lebih kalau kamu maksudnya, I think right now a lot of influencers on TikTok kan. Kalau kamu nak buat caption, buat caption yang menarik, guna AI lah. Tapi I rasa dari sudut pandangan saya, AI it takes away your individuality. Okay. Sebab tona you, nada you bila kau cakap dengan kau type different kalau guna AI. So maksudnya kalau nak interact dengan peminat-peminat kamu, kalau TikTok influencer, lepas tu dia cakap, kenapa lain kat you meet in person lain, tapi bila teks lain. Kadang-kadang So, dia nampak macam dehumanized tau. Yes. Bila you type guna AI. Maybe sebab dia tak ada emotional intelligence tu, tak ada empathy. Betul? Because I'm talking from a writer's point of view, because I write a lot of articles. So each writer has their own voice. Setiap orang ada nada dia, ada tona dia sendiri. It cannot be replaced by AI. AI maybe it shows you the right way to write something, but you have to replace it with your own language, on your own way how you speak. Everyone has their own individuality lah. Tapi dari segi macam HR, I rasa AI sangat membantu sebab dia dapat filter candidates dari segi apa yang klien mahu, because it's like apa yang klien mahu ataupun apa yang manager mahu. So it works in that way. Tapi adalah bias dia, sebab kalau kadang-kadang kita tengok AI tu bias dia terhadap sesuatu, because I think human error. Kerana ni semua, I mean from as a perspective of science student, everything in science has a human error. Yeah. To make it 100% perfect, it's impossible. It's nearly to impossible. It can, but it's impossible actually. Sebab humans, we're not perfect. And the machines we create, also not perfect. AI is also not perfect. So, bila kita guna AI untuk HR, dia mungkin ada bias terhadap a certain race or certain age. Or mungkin dia akan malfunction. Tiba-tiba dia tak boleh guna. So you still need to rely on human capabilities. Okey, dan kita bercakap tentang Pravina menekankan bahawa AI ataupun kecerdasan buatan ni memang tak boleh nak gantikan manusia lah, kita lah dalam sektor pekerjaan. Okey, adakah bermaksud kalau course dalam universiti lepas ni akan banyak demand dalam kursus teknologi komputer, computer science? Pandangan Rafiq? Bagi saya, teknologi komputer ataupun computer science sudah popular sekarang. Okey. Cuma mungkin lebih memfokuskan kepada bagaimana kita nak guna AI itu sendiri. Sebab macam Pravina bagi tahu, the issue yang akan dihadapi oleh orang di masa hadapan ialah bagaimana mereka menggunakan AI tersebut. Jika kita tahu guna AI, dan kita akan ke depan. Kita akan berada di top 1% of the job market easily. Tapi kalau kita tak tahu, jurangnya akan meningkat. Sebab sekarang pun dah Takut ketinggalan. sekarang pun job market pun dah banyak orang tak dapat kerja 3 bulan, 4 bulan cari kerja susah. But in the future, kalau you tak tahu AI, lagi susah dapat kerja. So the right way is to rightly use AI tu. Macam mana kita nak gunakan AI secara betul. I think that will be the main focus in the future lah. Maksudnya Rafiq pun tekankan kita kena tahu nak kuasai AI. Betul. In future ataupun dalam education system Betul. pendidikan kita. Adakah bermaksud setiap kursus, contoh kalau dulu saya belajar journalism, kewartawanan, kena ada satu subjek khusus AI? Apa pandangan Daniel mungkin? Pada pandangan saya, in term of finance lah, sebab saya punya saya ambil kursus dalam bidang diploma financial informatik. Okey. Ini merupakan satu kursus yang baru. Dia baru accredit Oh, dah tahun ada? lepas. Dia baru. Okey. Memang tahun lepas baru accredit dapat MQA tu. So di mana nampak keterbezaannya ialah daripada kita belajar finance semata, kita akan belajar juga macam mana untuk menggunakan
IT. Macam mana Dan maaf kalau saya salah. Apa nama subjek tu? Diploma in Financial Informatics tu nama dia lah. Dan dalam dia belajar pasal finance dengan IT. Alright. So kita belajar account, belajar semua ilmu makro ekonomi dan sebagainya, and then juga kita akan belajar pasal IT. Macam mana nak buat coding dan sebagainya. Itu adalah untuk basic lah, supaya kita dapat relate kan macam mana kita nak digitalizekan dunia finance ni. Sebab saya yakin yang sekarang ni kalau kita nak buat financial statement ke apa, senang kalau guna ChatGPT. Memang senang. Kita bagi list apa-apa dia punya segala inventory dan sebagainya tu, dan kita akan masukkan dalam ChatGPT, nanti dia akan buat satu financial statement yang dah siap. Cuma di situ kita masih kena perlukan ilmu untuk buat check and balance, sebab kadang-kadang apa yang diproduce tu tak betul. Ada yang dia salah letak dan kurang imbang. Kadang-kadang diimbangkan sendiri, dia tambah nilai sendiri kan. So walaupun kita gunakan AI, kita perlu juga, kita tak boleh hanya bergantung harap kepada AI semata. Maksudnya kita boleh gunakan AI, tapi at the same time kita kena tahu apa yang kita buat. AI ni bagi saya bagus, memang menyenangkan kerja. Contohnya instead kalau kita nak buat thesis yang beribu-ribu wording yang sangat panjang tu, 70 muka surat. 70 muka surat sebagainya tu, kita letak point. Okay, setiap let's say chapter ni buat apa point and then dia akan elaborate kan. So kita, bagi saya itu memang menyenangkan lah. So lagi-lagi untuk orang macam biasanya pelajar-pelajar ni dia suka buat last minute. Kerja last minute ni. So kalau dia nak buat sendiri semua tulisan tu kan susah. Kan memenatkan. So kalau dia letakkan point-point, ChatGPT boleh producekan like semua thesis yang panjang tu, and then kita kena check sendirilah benda tu accurate atau tidak. Okey, kita banyak sebut tentang kelebihan AI, terutamanya dalam memudahkan kerja kita. Okey, kita tolak tepi manusia dengan AI ni berlumba. Okey, manusia dengan manusia, bila semua menggunakan AI, semua kalau kita tengok kualiti kerja dia bagus, tak ke buatkan persaingan antara kita ni lagi sengit dalam sektor pekerjaan, sebab semua dah kira ada kualiti yang ekstra dengan bantuan AI. Pandangan Angel? Menurut saya ya, tidak perlu takut soalnya. Tidak perlu? Ya, because if manusia sama manusia pun punya ciri khas masing-masing. Dan ada beberapa sisi juga yang tidak dapat ditemukan di AI juga. Contohnya seperti financial analysis tadi kan, itu tidak, menurut saya masih sampai sekarang masih belum bisa dilakukan oleh AI. Mungkin mereka bisa melakukan prosedur-prosedur seperti yang basicnya, tapi untuk analisa semuanya masih dilakukan oleh manusia. Lalu setelah itu creativity juga, manusia punya pemikiran sendiri. Jadi meskipun demand untuk ngambil jurusan komputer saat ini banyak, tapi tidak perlu takut karena saat ini adalah teknologi itu yang kita perlukan, dan di masa depan juga akan ada hal-hal baru yang kita temukan, yang seperti contohnya seperti ChatGPT, kita tidak pernah terpikirkan tapi di masa depan akan muncul gitu. Ya. Okey, dan tak rasa ke bila contoh aplikasi yang kita gunakan, social media, dia dah tahu dah apa kita punya minat. Contoh kalau di Instagram kita banyak cari memes yang lucu, ataupun kita banyak cari algorithm, kita cari fashion, yang akan keluar itu sahaja. Tak rasa ke itu akan buatkan kita fokus dalam dunia kita sendiri? Dan kalau dulu macam surat khabar kan, kita tak ada option, maksudnya tak ada pilihan, kita akan baca semua. Tapi sekarang ni semua dah dipilih untuk kita. Tak rasa ke itu akan buatkan kita lagi dalam limited dalam dunia kita sendiri, apa yang kita nak nampak saja? Jason. Oh, that's very minat apa? interesting. I minat apa? I minat politik. Politik. Janganlah. So your algorithm I agree. Instagram? Oh, it's very political. Betul lah. Sebab it's like machine learning kan. It's how they analyze like our algorithm semua. And it's true. Dia memang targeting lah. Like dia tahu like you nak nampak apa, and then dia bagi you nampak. And kadang-kadang like TikTok pun, you scroll tak habis tau. Sebab selalu benda yang dia show you is memang benda yang you nak tengok. Yes. And then kejap je, 15 second, next. And tak sedar pun dah 1 jam lepas dah.
that is quite scary kadang-kadang. Yeah. And actually, nak cakap pasal juga creativity kan. Kita cakap AI tidak akan digantikan kita sebab dia still kena guna creativity. Tapi kan, actually our creativity sector juga dicabar tau kadang-kadang. Sebab sekarang AI pun boleh buat music, boleh buat lagu, boleh lukis juga tau. Kita pun tak sangka dia boleh buat macam tu. So actually, itulah I rasa semua orang takut macam sebab AI is moving so fast. Kita pun tak sangka dia boleh buat macam tu. That's why I rasa inisiatif ni actually AI untuk rakyat, betul kan? It's a very good initiative lah. Sebab one of the biggest problem I rasa is kesedaran pasal AI. Semua orang takut, especially generasi yang lama, the older generations, diorang tak faham. Sekarang they still baru tengah belajar, macam ayah still baru belajar macam mana guna phone. Tiba-tiba ada AI benda ni, mereka takut lah. Ayo, Banyak step lagi nak kena belajar. yeah. And then dia risau, anak I lepas ni ada kerja tak? Nanti robot dah gantikan dia. So, yeah, that is my experience lah. Kalau nak cakap. Rafiq pun tadi duk angguk-angguk, maksud dia ada komen ke nak add on tentang apa yang Jason cakapkan tadi? Bagi saya, ia juga merujuk kepada bagaimana AI ni tidak ada lagi akta ataupun law yang kita boleh rujuk. Seperti mana di Malaysia ataupun mungkin di luar negara sudah ada, tapi saya tak berapa pasti. Cuma di Malaysia kita tidak ada lagi akta yang merujuk bagaimana AI ni patut digunakan. Mungkin kita ada daripada lecturer kita yang tak bagi guna AI, tapi kita tak ada prohibition macam yang Limitation Jason, atau macam yang Jason kata tadi, if we use somebody else punya voice, suara orang lain, kita guna hak cipta orang lain, tetapi kita guna AI untuk generate a new art from the same thing. So that is one of the kekurangan AI kita lah. Okay, ala-ala Rafiq pun dah sebutkan tentang kekurangan AI. Bila kita tengok aplikasi macam TikTok contohnya, kita guna suara kita tapi kita boleh ubah guna suara yang banyak suara lain kan, suara lelaki, suara perempuan, ada banyak accent dan sebagainya. Yang tu boleh lead ataupun menuju ke benda-benda yang kita tak inginkan seperti fitnah, seperti scam, penipuan dan sebagainya. Jadi itulah kita punya perbincangan selepas ini tentang kekurangan ataupun bahayanya AI dan macam mana untuk kita jadi 10 kali lebih bijak ke depan untuk menangani benda-benda yang kita tak inginkan macam ni. Kita akan sambung sebenarnya selepas ini di Dialog Anak Muda Astro Awani. Jangan ke mana. Bertemu kembali di Dialog Anak Muda Astro Awani untuk sama-sama kita sambung perbincangan kita tentang kecerdasan buatan ataupun Artificial Intelligence AI yang banyak kita gunakan dalam kehidupan seharian kita. Antaranya contohnya kalau nak pergi ke tempat kerja pun kita gunakan AI. Kalau nak buat kerja di universiti, assignment yang diarahkan oleh pensyarah pun kita gunakan AI. Hampir 80% dalam kehidupan seharian kita menggunakan AI. Yang pastinya banyak kelebihan, tapi sekarang ni kita nak tahu antara kekurangannya kerana bila adanya AI boleh guna suara orang lain, boleh guna muka orang lain, ditempatkan di badan orang lain, di lokasi yang lain, banyak penipuan ataupun fitnah ataupun fake news, berita palsu yang berleluasa kita tengok sekarang ni. Jadi kita nak tanya pandangan panel kita tentang kekurangan ataupun bahayanya Artificial Intelligence. Kita boleh mulakan dengan Angel dulu. Apa antara pengalaman Angel ataupun contoh yang pernah lihat tentang penipuan melalui AI? Yang saat ini paling familiar mungkin saya pernah dengar if you accept calls and then or you click on some website, then they will rekam your layar and then mereka bisa lihat kita untuk masukin pin bank ATM and then mereka nanti take our money lah because they have seen our password. Betul. Yeah. Banking pun ada penipuan melalui Artificial Intelligence juga sebab kadang-kadang bila kita dapat phone call, suara mesin tu
kalau dulu-dulu kita dengar suara mesin kita tahu yang tu betul. Tapi sekarang ni dengar suara mesin siapa-siapa pun boleh buat. As simple as menggunakan aplikasi TikTok pun boleh buat sebiji suara seperti mesin-mesin ataupun operator, suara operator sangat-sangat bahaya. Mungkin Jason pun ada contoh yang nak diberikan? Ada actually. Actually pasal tu, I ada dengar berita macam ni tau. Kadang-kadang dia boleh guna voice awak tau. Ada dengar kes ni, dia guna suara anak dia. So mamak ni dia dapat phone call. Dan dengar anak dia macam dengar kidnap ke apa. So dia percaya tau. That is how real sometimes it can be. They can take your voice. I don't know how, tapi macam bila you upload video ke apa dalam web, dia pun boleh dapat dari situ. And machine learning, I don't know how, tapi memang dia boleh revoice it sampai macam dia cakap benda lain. So that is how scary it can be. And then betul juga sebab sekarang kadang-kadang kita tak tahu pun apa yang benar dah. You know, you cakap pasal tukar muka deepfake lah. You know, even politicians kadang-kadang dia tak cakap benda tu tapi kita boleh nampak, kenapa ada kes ni dia cakap benda ni. So it's very scary sebab do we even know anything is real anymore dalam dunia ni. But I dengar like MC ada buat lah macam this website where you can fact check semua benda. That is something we should do lah. That is how we can avoid. Maybe before you percaya news ni, check dulu, fact check. Sebelum you share sebab semua orang takut dah nampak news ni, they share dekat WhatsApp semua, especially aunty suka buat benda ni tau. WhatsApp group share forward banyak. And then semua orang dah ingat benar dah. Tapi lepas tu fact check, actually benda ni tak benar. Yelah, dulu kan ada satu website yang kalau ada news je, kita copy link, kita paste, okey, kita tahu yang ni berita palsu. Sekarang ni kena ada yang lagi advance lagi sebab ada video macam saya cakap lah, suara. Contoh, suara kita ni, kita punya media sosial tak private. Jadi siapa-siapa yang boleh akses kepada kita punya social media, boleh guna suara kita dan boleh buat macam-macam lagi. Tu bahaya dia lah. Maybe siapa-siapa nak tambah apa-apa contoh yang belum kita share. Okay, Pravina. Okay, so dari segi like seorang, kalau kita tengok deepfake kan. So deepfake dia agak bahaya, memang ngeri sangat. Sebab bila kita tengok masa dulu, there was this one case, there's a Telegram group sending photos of women, orang consensually just putting in the Telegram group. Lepas tu, like right now, dia alter muka dia. Dia tak post gambar tu, tapi dia alter muka dia sampai dia give the impression that dia post gambar tu. Lepas tu dia share dalam Telegram group. So this is a new form of advancement yang sangat ngeri sangat sebenarnya. So when it comes to like tackling this, it's more to making people, I think legally boleh, kita boleh approach. Legally kita cakap, saya tak post benda ni deepfake. Tapi bila like persepsi masyarakat ke, kalau we living in a society, not to say like we should care what society thinks, but what I'm saying is like people tend to think like, you still did it. It's very difficult to prove, sangat-sangat susah untuk prove yang you tak buat benda tu. Nak mempertahankan diri kita. So you feel very stressed. So I guess it's one of the problems. Number two is I think when it comes not just deepfake, I guess when it comes to things like dalam bidang pelajaran lah, bidang education. Kalau kita tengok ramai guna ChatGPT, and some universities don't regulate. Dia tak regulate penggunaan ChatGPT. Asalkan tak plagiarize, asalkan dia tak detect lah dalam Turnitin kan. So kalau macam tu, graduate universiti tersebut mungkin dia copy paste je dari ChatGPT, ataupun dia akan 1 tahun bila ChatGPT keluar, mungkin budak tu baru start uni, lepas 3 tahun lepas tu dia mungkin tidak akan belajar apa-apa yang creative thinking ataupun emotional thinking skills, dia tak ada. So it makes people more dependent and reliant on technology. Kalau kita tengok macam algorithm dalam social media, it makes you very dependent on social media to give you information. You tak akan check. Bila you dapat news, you tak akan cross check. So just believe je, main percaya je apa yang kamu dapat dalam social media. Lepas tu itu dependence on macam, okay, kalau saya click on a ad kasut, lepas tu keluar je ad kasut lepas tu, ataupun saya search kasut baru Chinese New Year ke apa, lepas tu main keluar je semua ad dalam Instagram, dalam TikTok, dalam Facebook, semua pasal kasut. Lepas tu you akan addicted
to buying juga. Sebab you kan tengok, beli. Tak dapat nak lari. Tak dapat lari. Sebab ini lagi cantik, tu lagi cantik. So your cart will be full. Lepas tu nak beli. So it gives the, untuk business baguslah. Tapi untuk consumer tak begitu bagus. So I rasa yang tu lah bagi pendapat saya dari perspektif tu lah. AI tu sangat ngeri. Okey. Maksudnya dari sudut perniagaan mereka dalam dunia bisnes banyak kelebihan untuk mereka. Tapi saya tertarik dengan apa yang Pravina sebutkan tadi tentang pelajar ataupun mahasiswa yang kalau terlalu gantung ataupun terlalu banyak menggunakan aplikasi yang tolong mereka untuk buat thesis dan sebagainya, untuk buat assignment. Maksudnya mereka tak belajar ataupun yalah, kalau dulu kita akan baca artikel, mungkin kita akan tulis dalam bahasa kita sendiri. Sekarang ni as simple as copy and paste, and then benda tu tak buat kita menghayati apa yang kita belajar. Daniel, sebagai seorang pelajar, pertahankan diri anda. Saya kadang-kadang buat macam tu. Saya macam ni lah. Kadang-kadang kita tengok latihan, ada banyak latihan. Contohnya satu latihan yang cikgu bagi ada dalam 5 soalan ataupun 4 soalan. Jadi 2 soalan tu kita buat sendiri. Maksudnya dengan research yang biasa, secara traditional, old school. Yang lagi 2 tu sebab kita nak cepat. Nak hantar tu malam kan. So kita akan gunakan ChatGPT. Cuma di situ macam saya cakap, benda ni kita sendiri perlukan apa orang panggil ilmu untuk buat perkara tu. Maksudnya, contoh kalau untuk ChatGPT ni, contoh kalau kita nak cari point dalam artikel yang kita jumpa kat Google, kita just copy the whole stuff and then kita paste, dia akan bagi terus point apa yang ni. Jadi kita kena tahu juga point tu betul tak. Ya, perkara yang sama, kita berbalik dengan point yang saya cakap tadi, kita perlukan dua-dua. Benda ni ChatGPT dia untuk memudahkan kerja kita, tapi kita sendiri yang membayar yuran ni, yang study ni, kita takkanlah kita just nak depend semua kepada ChatGPT. Kita sendiri kena ada kesedaran dan kita kena belajar juga. So dengan cara, kalau saya macam itulah, saya buat setengah-setengah. Setengah saya buat, so saya tahu macam mana nak buat selepas ni macam mana. Contohlah kalau ni tak ada internet ke apa selepas ni, saya tak bayar wifi contohnya kan. Saya tak bayar wifi, malas nak keluar rumah. Maksud assignment malam tu juga nak kena hantar. So saya kena cari sendiri dalam buku dan sebagainya. Saya kena tulis sendiri. So at least saya tahu macam nak buat. Kalau saya tak memang semua bergantung 100% kepada ChatGPT, tak ada internet, habislah. Saya nak tambah. Yeah. So I rasa ni bukan salah pelajar tu actually. Sebab our Yalah, benda education dah system, ada. bukan, our Right. education system is too reliant on grades. Too reliant untuk dapat A, untuk dapat first class honours ataupun nak graduate dengan apa, semua A. So pelajar sekarang tidak hargai ilmu. Maksudnya dia akan terus belajar je untuk dapat A. Asalkan dapat A, okey. Dia tak kisah dari metod mana kamu guna, dia tak kisah. Dan cikgu pun, okey, saya ada KPI, saya nak jaga KPI, okey, gunalah ChatGPT. Tak kisah. Dia tak regulate. So, maksudnya pelajar sekarang, dia ini bukan salah AI ataupun pelajar, tapi salah kita approach kepada education secara menyeluruh. Kita sebenarnya perlu approach education with open mind, dan pastikan pelajar belajar dan menggunakan dia. Bukan untuk study untuk exam, study untuk assignment, input whatever answer, dapat A. Saya faham maksud Pravina, sebab kita bukan nak salahkan teknologi, kita bukan nak salahkan sistem pendidikan, tapi kita nak faham lagi macam mana untuk nak make sure graduan ataupun mahasiswa ataupun generasi akan datang lebih bijak ataupun lebih banyak menggunakan kreativiti dan juga pemikiran mereka sendiri. Jadi kita nak tanya pandangan Rafiq juga. Adakah sekarang ini maksudnya bukan bergantung kepada thesis mata-mata ataupun kena ubah sedikit cara penilaian terhadap pelajar universiti akan datang? Bagi saya, ia merujuk kepada keseluruhan bagaimana kita mengajar, bagaimana AI itu kita integrate dalam education system kita sendiri. Sebab bagi saya, AI untuk rakyat itu adalah satu permulaan yang bagus, tetapi kita perlu lebih ada integrasi
menggunakan AI itu dalam education system kita. Daripada tahap prasekolah, elemental, kita ada middle school sampai high school. I think kita perlu integrate more AI into our daily life because seperti kita tahu yang di-announce by our Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim in Belanjawan 2024, kita ada fakulti AI pertama di Malaysia. That is for tertiary education. Tapi bagi saya, ia perlu mula daripada bawah, elemental, supaya kita boleh biasakan diri kita. Sebab teknologi bagi saya tidak menunggu kita. Seperti kehadiran phone, kehadiran internet, Internet of Things. Semua teknologi ini datang dan dia bergantung kepada kita sama ada kita tahu guna ataupun tak. Jadi bagi saya, kita perlu lebih agresif untuk mengintegrasi AI ini dalam education system kita. Bila Rafiq sebutkan tentang agresif, kita kena lebih cepat. Maksudnya kita kena 2 steps ahead. Saya tak rasa tu. 10 steps ahead of technology. Kita kena dah berlari lah. Sebab I sendiri tak pernah guna lagi, belum download lagi ChatGPT dan rasa ketinggalan juga. Rasanya because macam Pravina cakapkan tadi, kita tak letakkan, kalau bergantung kepada aplikasi, kita tak gunakan kreativiti kita, tak ada uniknya di situ. Tapi kadang-kadang kita dalam dunia yang nak cepat, semuanya cepat. Saya faham sebagai seorang pelajar, kadang-kadang WhatsApp ataupun WhatsApp group dengan pencarah tak kira masa juga. Semua benda nak cepat. Kalau dalam kerjaya saya pula, semuanya kena ada masa tertentu. Yang kita kena buat posting misalnya dengan masa yang sangat-sangat cepat kan. Jadi buatkan kita bergantung kepada aplikasi ataupun AI. Okey. Kita dah tahu tentang kekurangan AI. Jadi untuk masa akan datang, cadangan-cadangan daripada anda semua, bagaimana untuk kita ni rakyat Malaysia nak gunakan AI dengan cara yang paling baik sekali? Siapa yang boleh share idea dulu? Mungkin Jason? Boleh. Okay. Actually, I'll just take these 2 points lah. Alright. Dia cakap pasal how education is just focus on A and then cakap pasal integrasi. Sebab APU juga is a school of technology lah. We are leading in also IoT. So I faham actually how we can actually make this better. Sebelum ni, I did a startup. Okay. Kita guna AI untuk ajar orang bahasa English. Okay. Right, sebab AI is something that can personalize things. Macam you cakap, how they boleh target marketing, machine learning. So, bila you dengan AI belajar, dia boleh personalize untuk awak tau. Sebab kadang-kadang you cakap, this education system is only not for one kan. Sebab dia nak satu rata semua orang boleh belajar. Tapi kadang-kadang we cannot, right? And then maybe the education system doesn't benefit us in that way. So, how can we improve that? How we nak integrasi? Guna AI, personalized education, right? You boleh guna cara diri and you can still capai the standard yang you nak. You know, let's say English, how we guna is everyone starts at that level sendiri. Maybe some people dah very pandai, so boleh start dari level yang tinggi lah. Some people memang tak minat. Macam I, maybe bahasa I tak elok sangat, so I start dari bawah lah. And then it's slowly progress. You tak payah macam rasa pressure dengan sekeliling you. Go on your own pace and your own way. That's how I feel AI can help in integrating and helping us lah, and personalizing lah. Saya nak guna AI dengan nak tingkatkan kualiti diri kita jugalah. Yes. Okay, Angel, pandangan sendirilah macam mana kita ni nak dalam dunia pekerjaan yang sangat sengit, nanti akan habis universiti akan ke alam pekerjaan juga. Macam mana nak pastikan awak sendiri untuk bersedia ke alam pekerjaan nak kuasai AI? Untuk Untuk dalam dunia pekerjaan yang sangat sengit, macam mana you nak kuasai AI? Apa yang you akan, Angel akan buat? For me, harus dari diri sendiri sih. Karena dengan teknologi yang canggih ini kan, kita bisa saja just rely on them. Tapi harus ada kemauan, our own willingness untuk be better than that, go more than that. So like misalnya AI, kita tetap harus menggunakan make use of the AI, tapi kita harus do extra more than AI. Jadi for example, kita di bisnis pun sekarang sudah pakai in the transactions dibantu oleh AI, tapi
seperti sales invoice dan segalanya, tapi kita go beyond that lah. Ya, seperti itu. Okay, kalau Daniel pula. Sekarang ni tadi kita dah ada sebutkan tentang penipuan ataupun scam dalam menggunakan AI ataupun kecerdasan buatan. Macam mana kita sebagai manusia ni nak be smarter, nak jadi lebih bijak untuk go through penipuan ataupun scam yang berleluasa? Okey, yang pertama sekali bagi saya mungkin untuk pihak kerajaan mereka kena cuba untuk buat satu regulation yang pertama sekali. Bila adanya regulation, kenderaan akan lebih terkawal. Itu yang pertama. Jadi kalau regulation sekarang ni dekat saya tak silap saya di Singapura. Di Singapura mereka baru buat proposal untuk adakan satu regulation untuk generative AI. So di mana dengan langkah tu juga kita tahu apa yang boleh do and don'ts dalam penggunaan AI, dan juga kita boleh menarik pelabur daripada luar untuk datang melabur di negara. Contohnya dalam situasi ini di Singapura, kerana mereka nak buat satu regulation. Jadi bila adanya regulation, kita dah tahu apa yang perlu, yang boleh dilakukan dan tak boleh dilakukan, so senang untuk orang datang melabur. Itu yang pertama. Jadi saya yakin bahawa Malaysia juga sedang dalam usaha untuk membuatkan satu regulation dalam penggunaan AI. Dan untuk kita buat masa sekarang ni, untuk sebagai individu yang biasa, yang pertama sekali kita memang perlu lakukan fact checks lah. Memang jangan kiranya bila terima je apa-apa berita yang mungkin macam pelik kan maksudnya. So kita kena buat dulu fact checks. Kita dah ada MCMC memang dah buat satu application untuk buat fact checks, right? And juga kalau kita boleh tengok di X, so-called Twitter, dia pun ada community notes, dan di situ pun kita boleh dapatkan fact check juga dengan adanya artikel-artikel yang baru. So di bawah tu dia dah beritahu what's the actual things that they are talking about, that kind of stuff. So bagi saya untuk kita sendiri memang perlu, kita sendiri kan ada inisiatif supaya jangan terus percaya dengan sesuatu berita, melainkan memang betul adalah sahih. Okay. Jangan cepat nak sebar, jangan cepat nak viralkan. Dan harus ada sifat ingin upgrade diri sendiri. Yes. Jadi tidak pernah puas on ourselves. Yes. Tak pernah rasa cukup. So we keep upgrading lah. Yes. Dan Pravina pula nak tanya pandangan tentang berbalik kepada program AI untuk rakyat. Kita raikan apa-apa program yang kerajaan kita lancarkan untuk rakyat kita, tapi kita tak nak sekadar ada saja. Kita nak make sure ada, buat, ramai yang sambut, ramai yang raikan. Tapi dalam masa yang sama kita nak tahu apa yang perlu ada dalam program tu untuk make sure rakyat betul-betul guna dan faham AI ni untuk masa depan kita. Pravina. Alright, so buat masa sekarang, I rasa konten dia okey. Dia agak simple, mudah faham untuk rakyat-rakyat yang mungkin tidak celik AI ataupun tak boleh guna IT ataupun hanya boleh guna phone dan WhatsApp je. Tapi kalau kerajaan nak mengembangkan lagi program ni, mungkin kerajaan boleh menganjurkan suatu course dalam aplikasi yang sama, dalam program yang sama, satu course untuk murid-murid yang mungkin bukan murid, individu yang mungkin dah celik AI, macam beginner, middle, advanced level, untuk tahu tentang AI ataupun macam mana nak guna AI, actually guna benda tu, selain daripada tahu je benda tu ada. So I rasa yang itu mungkin satu perkara yang kerajaan boleh buat. Yang dua, I rasa kesedaran tu untuk AI, untuk yang program yang baru dilancarkan ni, untuk I rasa kerajaan perlu pesat lagi lah. Maksudnya dia perlu memberikan awareness kepada orang-orang mungkin yang tinggal dalam kawasan setinggan ke ataupun kawasan kampung ke, tak tahu program ni ada. So mungkin mereka perlu pergi dalam kawasan-kawasan tersebut, meluangkan masa bersama penduduk-penduduk situ di luar bandar. Dan mungkin cakap kepada mereka macam mana AI ni boleh membantu mereka dalam kehidupan seharian. Mungkin kalau orang kampung dia ada bisnes, mungkin ada bisnes poultry ataupun jual daging ke, telur ke apa. So mungkin macam mana mereka boleh guna AI ni
untuk mengembangkan lagi bisnes mereka. Sebab bisnes tu memang berasal dari tempat situ. Bukan dari kawasan mungkin dia tak ada dekat sebelah KL Tower. Dia mungkin kat satu kampung yang mungkin tidak begitu pesat lah perkembangan IT dia atau perkembangan AI dia. So, I rasa first step is also actually untuk mengembangkan pengetahuan terhadap IT. Okay. Celik IT dulu, lepas tu celik AI. That's the step. Maksudnya kena tahu basic teknologi, basic IT dulu baru kita move on ke AI. Betul. Okay. Itu kalau di luar bandar lah. Di luar bandar. Kalau untuk ibu bapa, actually ibu bapa boleh perlu control lah. Rasa AI tu is like one click you can go somewhere else. So ibu bapa perlu regulate juga penggunaan anak-anak mereka dalam sektor AI ni. So mungkin introduce mereka kepada mungkin ada kan permainan kanak-kanak yang secara digital yang berasaskan AI. So perlu regulate ni AI ni. So yang tu untuk mungkin ibu bapa yang mungkin sudah berpendidikan ataupun sudah berkerjaya, tapi yang tidak berpendidikan, tidak begitu berpendidikan, mungkin mereka boleh membina tahap awareness mereka terhadap AI dulu. Belajar dulu apa AI itu sebenarnya, assess kalau AI itu macam mana AI boleh digunakan dalam perkembangan anak-anak mereka, lepas tu implement pada anak-anak mereka. So maksudnya mak ayah pun dah kena didik dari awal lagi sekarang ni kan, tentang penggunaan AI sebab masa depan nanti dia akan lagi cepat dan cepat lagi. Okey, nak tanya pandangan Rafiq, adakah Malaysia sekarang ni dah bersedia untuk kuasai AI, kita punya mentaliti? Bagi saya Malaysia, bila kita bercakap tentang usaha dari pihak kerajaan, kita mempunyai landasan yang bagus kerana kita dapat pelaburan daripada these past few months meeting APEC from Saudi, from UAE. So ada banyak data centers yang dibuka di Malaysia. AWS buka cawangan mereka di Malaysia. Tesla juga di Malaysia. So bagi saya usaha dari pihak kerajaan untuk merancangkan lagi daripada segi ekonomi tentang AI itu adalah bagus. Tetapi apa yang saya rasa daripada saya kumpul lah pendapat-pendapat daripada rakan-rakan dan apa yang saya rasakan sendiri, regulation amat penting kerana AI ini adalah satu mesin yang kita guna dan jika kita orang jahat yang guna, maka the result will be bad, evil. Sebab AI juga tak terlepas daripada biasness. AI tak terlepas daripada usage of evil. So bagi saya, apa yang kerajaan perlu kuatkan sekarang selain daripada landasan yang bagus kita ada, pelaburan-pelaburan data centers yang dibuka, kita perlu ada regulation yang bagus supaya tidak disalahguna dan kita boleh grow with the ecosystem. Kena ada regulation, kena ada policy. Adapun penguatkuasaannya lah. Saya harap ia dibawa ke parlimen lah untuk dibincangkan. Baik, cadangan baik sekali. Dan tadi Jason ada sebutkan tentang takut dengan teknologi, takut dengan adanya AI. Bagi saya bukan generasi yang lebih berusia je, generasi saya pun kita belum confident ataupun belum bersedia lagi nak depend ataupun bergantung kepada AI. Pandangan Jason macam mana untuk kita jangan takut tapi kita kena berani and lagi kreatif untuk gunakan AI? I rasa kan it's not really takut but tak really faham. Okay. Right. It's the understanding is not there. Sebab kadang-kadang apa yang memang hot news is berita yang macam menakutkan kita kan. Oh, AI nak gantikan ini, blah, and then semua akan rasa sebab dia tak faham lagi apa AI. Then the first news that come out is benda macam ni. So dia akan rasa tak nak lah, I tak suka lah AI ni nanti apa. So I rasa it's more on awareness. Okay. Awareness is very important. How our rakyat boleh move forward with AI is awareness and also regulation lah. Sebab AI is very powerful too. Okay, tapi macam dia cakap, if it falls in the wrong hands, salah guna lah. So we need to regulate it. Tapi if we can really gunakan dia dengan betul, it's a very good tool. Like how I say, dia boleh personalize kita, support kita. It can bring us to another generation. Maybe even IR 5.0, 6.0, tak tahu pun. So
Yalah, I'm more on awareness lah. I rasa very important. Bila Jason dan Rafiq sebutkan tentang AI, kalau salah gunakan ataupun dapat kepada pihak yang tak sepatutnya, akan jadi hancur, akan jadi rosak. Terbayang saya cerita-cerita superhero, apa-apa benda yang dapat di pihak yang salah, memang akan hancur. Dan Angel, di penghujung perbincangan kita lah nak tanya pandangan Angel juga. Macam mana untuk kita sebenarnya nak go through ataupun Angel sendiri nak kuasai AI tu dengan lebih baik lagi sebagai dari sudut peribadi Angel. Kalau dari sudut pribadi mungkin we can like other than looking from the internet, kan sekarang juga banyak courses and certifications that we can take. Even got the Coursera yang free also banyak kan, we can join them. And then mungkin from the government side, mungkin bisa juga they provide resources in like some school. So like they have like some AI or something barangnya, so that the students bisa exposed into AI and menyentuh dan langsung mencoba langsung gitu. Boleh cuba. Ya. Okey, pandangan Daniel tu ataupun harapan lah untuk negara kita ni untuk lagi maju lagi dengan adanya kecerdasan buatan. Okey. Bagi saya yang pertama sekali untuk okey, ini kalau kita untuk kalau cara untuk kita kurangkan ketakutan dalam masyarakat, yang pertama sekali mungkin syarikat-syarikat sendiri boleh mengimplementasikan ataupun mengadakan kursus-kursus yang berkaitan dengan IT kepada para pekerja mereka, supaya mereka tidak rasa takut dengan saya akan hilang kerja, tidak. Tapi mereka boleh belajar dan kita boleh gunakan AI ni supaya menyenangkan kerja mereka and lagi produktif. Contohnya macam saya dulu saya sekolah di Madrasah Sungai Besar dahulu, di mana kat situ guru-guru di sana diajar cara menggunakan iPad. Sebab waktu tu kami menggunakan iPad. Jadi ada kelas khas, kursus khas di mana untuk mengajar menggunakan teknologi yang baru dan lebih senang. Jadi bagi saya dari situ kita boleh ambil contoh sebagai role model. So untuk kalau kita sebagai contohnya company-company lain, kalau kita tahu ada AI yang boleh guna untuk benefit company tu, so kita buat kursus khas mungkin saya tak tahulah, mungkin weekend ke bila ke. So diorang boleh mengajar pekerja mereka, so pekerja pun boleh upskill and boleh upskill skill mereka itu sendiri. Alright. Lupa tadi saya memang nak tanya kepada Angel tentang macam mana sebenarnya kita nak bagi kesedaran ataupun awareness dekat semua orang. Cara yang paling simple, cara yang paling senang untuk orang nak faham tentang AI. Macam mana untuk sampaikan awareness tu dengan cara paling mudah? Mungkin from games, games is the best approach I think for our generation. Games sama resources tadi, if the more exposed we have, kita jadi semakin familiar with AI. So, and also class is essential class lah yang harus dilakukan. Mungkin start kalau di Indonesia sih we have essential class yang harus we take di sekolah dasar. So there we got to learn coding even in sekolah dasar. So di sekolah dasar tu maksudnya elementary. So sekarang pun I'm not that surprised, jadi kayak sudah exposed and familiar with it. Okay. Jadi saya rasa kita semua boleh bersetuju dengan apa yang Angel cakapkan. Dan ramai dah sebutkan tadi juga, semuanya bermula dari sistem pendidikan kita, bermula dari macam Pravina cakap tadi, dari kecil lagi expose ataupun kesedaran tentang AI ni. Dan nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung perbincangan kita. Macam-macam yang kita dah faham tentang kelebihan AI, kita dah pun gunakan bertahun-tahun lagi. Dan artificial intelligence pun tak silap saya dah mula sejak tahun 1951 lagi, tapi sekarang ni lebih maju, lebih bijak, dan harapnya kita sebagai rakyat Malaysia raikan program AI untuk rakyat, kita gunakan untuk tambah baik diri kita ataupun untuk buatkan kita lebih baik lagi dalam sektor pekerjaan. Jangan risau, jangan takut, banyak kelebihan ni dan kita perlu jadi lebih bijak lagi. Terima kasih saya nak ucapkan kepada Pravina, kepada Daniel, kepada Angel, kepada Jason dan juga Rafiq sebab bersama Astra Awani di Dialog Anak Muda. Dan kepada anda, terima kasih kerana tumpukan perhatian sepanjang perbincangan kita.
Dan insya-Allah kita jumpa lagi di Dialog Anak Muda akan datang. Saya Hawa Rizwana. Assalamualaikum. Bye.